TV KPM Okey itu adalah macam saya cakap tadi hmm. itu adalah kaedah yang lama kaedah konvensional kita menggunakan berus kasut yang jenis lama Okey so untuk pada hari ini kita akan gunakan kaedah yang baru menggunakan pad pengilap kasut magic ah. yang terbaru yang terbaru yang terbaru Ini cara okay. yang untuk memudahkan kita betul. untuk kilap kasut maknanya betul. ayah pun tak marahlah nanti betul kan? <laughs> jadi ha. apa kata cikgu jom kita mulakan kelas kita okey okey kita mulakan tentang penghasilan produk. Untuk murid-murid, semua murid-murid tingkatan tiga, dalam penghasilan produk, ada perkara yang perlu kita pertimbangkan. Mengapa kita perlu membangunkan produk? Mm -hmm. Okey, mengapa kita perlu membangunkan produk? Secara asasnya ada tiga, Ifan. Okey, secara asas ada tiga. Yang pertama adalah untuk memenuhi keperluan pengguna mm -hmm. ataupun keperluan pelanggan. Itu sangat penting untuk kita penuhkan keperluan dia. Yang kedua adalah untuk memenuhi kehendak pengguna. Tadi keperluan yang kedua adalah kehendak. Kehendak manusia ni adalah pelbagai. Hmm. Keperluan adalah untuk meneruskan kehidupan, kehidupan. dan seterusnya. Baik, cikgu. Okey, dan yang ketiga adalah untuk membangunkan produk seiring dengan kehendak teknologi. Hmm. Teknologi sentiasa berkembang. Okey. Saban minggu, saban tahun sentiasa berubah-ubah berubah dan semakin maju dan semakin maju. Okey, sebagai contoh kalau kita lihat telefon bimbit sekalipun okay. ataupun telefon uh, pintar, okey telefon pintar, selang dua minggu ataupun tiga minggu pengeluar akan launch atau, yang baru. ataupun yang baru. Mm -mm. Okey, itu menunjukkan bahawa dia akan tambah baik spesifikasi, dia akan tambah baik fungsi dan sebagainya. Betul. Itu secara asas menunjukkan bahawa produk itu perlu seiring dengan kemajuan teknologi yang sedia ada mm -hmm. di pasaran sekarang. Itu yang Asas tentang penghasilan produk. Sebab itu kena ada perubahan dari segi Betul, produk. kita. Kalau tidak, kalau kata kita tak berubah, masih lagi menggunakan produk yang lama, mm -hmm. dia akan mendatangkan masalah kepada kita, mengambil masa yang lama, Betul, kita eh. penat dan sebagainya. Ipane, eh? okay itu yang pertama. Okay yang kedua, kalau kita lihat daripada sudut perkembangan teknologi, macam saya cakap tadi, teknologi sentiasa berubah. Pada zaman dahulu, okey pada tahun uh, awal tahun 1990-an dan ke atas kita menggunakan disket untuk menyimpan data, betul? Kalau Ifwan pernah guna, Ifwan tahulah. Saya pernah cikgu. sekejap je lah guna ha -ha. disket. Okey. Lepas tu kita pergi kepada pendrive. Uh, pen drive, kita pergi pen drive. drive. Okey, kita pergi kepada zaman pen drive sekitar awal 2000 dan ke atas dan kemudian sekarang pada zaman sekarang kita uh, kita menggunakan kaedah penyimpanan data secara awan. Uh -huh. Okay, Okey, Ivan tahu kan contoh-contoh dia, cloud yeah. dia. okey. Dan sebagainya. Itu menunjukkan perubahan teknologi. Dan kalau kita lihat kepada komputer-komputer yang ada sekarang pun dah tak ada slot untuk a uh, disket dah. dah tak ada. Betul. Jadi, Man. tak pernah tak nampak dah sekarang, cikgu? Cik tak jumpa dah. Uh -huh. Kita tak jumpa. Dan mungkin satu hari nanti kita tak pasti, mungkin akan datang, dah tak ada lagi slot untuk USB untuk cucuk pendrive dan mungkin sebagainya. Cik so, mungkin, cikgu. Sebab itu kita dah mengikut kepada keperluan semasa ya, teknologi pada masa itu. Teknologi sentiasa hmm. berubah. Okay. Dan yang kedua, kalau kita lihat daripada sudut kenderaan. Okay. Kenderaan, okay. kereta dan sebagainya menggunakan enjin pembakaran dalam. Enjin pembakaran dalam menggunakan petrol ataupun menggunakan diesel. Itu yang biasa. Itu yang biasa, yang normal. Dan sekarang kalau kita lihat di Malaysia pun dah ramai okay, orang menggunakan kereta-kereta yang diperbuat daripada kereta elektrik. Okay. Kenapa? Sebab perkembangan teknologi itu sentiasa bergerak ke depan. Dan kalau kita lihat sesuai minyak sendiri pun dah mula memasang tempat untuk kita mengecas kereta-kereta elektrik dan itu membantu perkembangan teknologi tersebut yang manusia akan sentiasa bergerak ke hadapan. Cikgu, ada tak kemungkinan di mana pada satu hari nanti dah okay. tak ada kita menggunakan petrol, Cikgu? berkemungkinan besar sebab ada beberapa buah negara yang dah mula memberikan galakan kepada rakyat dia okay. untuk menukar kenderaan konvensional ini tadi iaitu menggunakan enjin pembakaran dalam kepada enjin yang menggunakan elektrik. Hmm. Ha, contoh macam banyaklah negara-negara contohnya daripada China daripada Amerika Syarikat dan sebagainya dah banyak mengeluarkan kenderaan kenderaan elektrik. Baik. Dan boleh diterima baik di negara kita sebenarnya sebab kerajaan kita memberikan insentif uh, cukai dan sebagainya. Itu yang terbaiklah. Okay, untuk perkembangan teknologi. Okey, seterusnya untuk proses penghasilan produk, dalam proses penghasilan produk, murid-murid kena faham ada beberapa perkara yang perlu kita ambil kira. Contoh yang pertama adalah kajian keperluan pelanggan. Tak guna kita buat satu produk tetapi tidak diterima oleh pelanggan. Setuju? Setuju. Sebab itu kita memerlukan kajian keperluan pelanggan untuk kita dapatkan apa ...apakah yang sebenarnya pelanggan mahukan daripada produk kita. Itu yang pertama. Yang kedua adalah penyelesaian masalah inventif. Penyelesaian masalah inventif maksudnya kita cari... ...ataupun kita kenal pasti masalah itu berdasarkan kajian yang kita buat. Dan penyelesaian masalah kepada masalah tersebut... ...kita buat berdasarkan kajian. Bukan daripada idea yang sepuntan. Hmm. Ah ha, ini murid dah belajar sebenarnya di tingkatan dua dan kita akan aplikasikan dalam pembangunan produk ini dan yang ketiga adalah projek brief yang keempat adalah penjanaan idea Baik. untuk penjanaan idea dua kaedah kita boleh gunakan yang sama pertama, ada uh, yang pertama fungsi mengikut bentuk okay. ataupun bentuk mengikut fungsi. Ah, yang ah. tu lebih sesuai cikgu. Yang Atau itu kita boleh pakai dua. Bergantung kepada kita punya reka bentuk produk kita okay. dan kesesuaian produk kita kita nak gunakan di mana. Mm -hmm. Okey. Ada produk yang bentuk mengikut fungsi dan ada produk yang fungsi dia mengikut, mengikut kepada mengikut. bentuk. Tapi biasanya kita gunakan uh, bentuk mengikut kepada fungsi. Mm -hmm. Okey. Okay. Dan yang ketiga adalah lakaran idea. Lakaran idea ni dibuat oleh siapa? Dibuat oleh pereka bentuk. Pereka bentuk akan melakarkan beberapa lakaran idea untuk produk tersebut sama ada dia boleh diterima atau tidak oleh pelanggan kita. Okey, yang berikutnya adalah penghasilan model. Okey, di depan Irfan tu ada beberapa uh, dua, ada dua model oh, okay. iaitu mockup yang ingin kita tunjukkan kepada murid-murid nanti. Baik. Kita akan buat Irfan bersama-sama nanti pada segmen yang berikutnya. Kalau tahu macam mana? Kena tunggu. Kena tunggu. Okey, dan yang ketiga uh, yang sorry, yang berikutnya adalah pengujian dan penambahbaikan pengujian maksudnya lepas kita dah hasilkan model kita kita kena uji model kita tersebut okay. sama ada dia berfungsi dengan baik ataupun tidak uh -huh. dan yang terakhir adalah pendokumentasian yang ini murid-murid kena kumpulkan semua kajian keperluan pelanggan penyelesaian masalah secara inventif project brief penjanaan idea lakaran idea penghasilan model dan juga pengujian serta penambahbaikan ini dalam satu dokumentasi ataupun satu folio lah orang kata paling mudah folio dan kemudian dihantar kepada guru untuk dinilai untuk diberi markah PBD. Baik. Boleh Ifat? Boleh. Secara asas awalan itulah dia. Itulah Apa dia cikgu. Tapi Ifat ada soalan ya. berkaitan dengan pengujian. Misalnya okay. produk yang telah dihasilkan tadi contohnya mock okay. up tadi okay. tu ada masalah. Okay. Adakah prosesnya perlu dibuat daripada awal Aha. ataupun kita perlu betulkan beberapa bahagian sahaja. Okey, untuk daripada sudut mock-up, hmm. biasanya kita akan buat ujian cantuman. Okay. Ujian cantuman maksudnya kita nak lihat cantuman untuk mock-up itu sebut... sesuai atau tidak kuat atau tidak. Oh, Jika tak kuat dan sebagainya kita akan menggunakan bahan yang lain supaya kita dapat menghasilkan satu mock-up yang baik hmm. dan boleh diterima oleh pelanggan. Ini. Itu paling penting. Itu yang paling penting. Itu yang paling penting. Kita kena ikut keperluan pengguna. Betul, betul. Kalau tak guna kalau kita buat satu produk kita rasa produk tersebut cantik dan hmm. elok dan daripada sudut penggunaan tetapi tidak diterima di pasaran. Bahasa mudah cikgu jangan syok sendirilah. Jangan syok sendiri. Uh. D -D TV KPM